Dia tak nak gunakan mesin. Kalau awak pernah tengok orang gulung karpet kan? So yang ni pun boleh gulung macam karpet. Okey. So macam mana dia orang nak transfer daripada kawasan nursery ke tapak tanaman, lot macam sebelah tu kan? So dia akan roll. Dia akan roll tinggi sampai dah masuk dalam satu lori. So dia akan bawa pergi sana, baru dia akan tanam. So sampai sana dia boleh buka, dia akan jadi macam ni balik. Dia tak ada apa-apa. Okey, sebab padi ni dia lihat. Okey, lain country, lain sistem tanaman. Kalau dekat China, you tak boleh buat macam tu. So, kat Malaysia ni, diorang dah kaji. Maksudnya, hey, kalau you nak campak pening pun. Oh, slow. You nak campak pun boleh. Semua. Kalau kat China, you nak campak pening pun. Tapi, kalau negara,